Yo, mandi bang asih. Terus sana di bang orang. Berarti yang kau kepak tam. Yo, mandiin jejak jejak. Pacangna mandi ara bakna ayam dak le mandi bakna subung aga tak le kim orang bani ke sana nak sungsa bukan ama mike ki aki apa ni tak kena oi jadi ki Malik pagabaan. Tini ho nana ni. Oi. Yo ya gre. Yo si bagre. Ya bagre. Are ya ba. Kusane ba poranda. Kle mande ba. Guys. Malik mah. Hai Malik ko santai kena kan sing deh. Hai. Hai. Malik santai kena. Oi. Malik mah. Mera ki phala Padiya ko hob dos Padiya ki rak Ye ni dol lakwa randa betara andal gir bara Jadi 20 round no Bis takarang ne ko gigi tham gibri rang la nama te arban mang kha kan to Hai nama aku Shandi bu dah. Oi. Oi. Nama aku Shandi bu. Grek. Iya. Kamu cewek. Oi, Arvan. Ya begitu sekarang. Diva mak nari mana? Siapa cicak kui kuba? Nai saksi Bima pun nari mana? Siapa cicak kui kuba? Bisong mama sa sama nak? Oh no! Ya tangkap mandi. Mian ceng nara tu mian ni. Yo, good.
얘라. 아이 양쪽다. 네 같대. 야, 나 지금 차 이방이죠? 차 이방이야. 차 맨날 이방이야, 하? 네가 닥클레 그렇게 날고 바랑데, 라벳 플레랑 바챙이야? 얀 준팅 마이랑 준팅 마랑 준팅 락삼 얀 준팅 락삼 와. 아, 지금 야 담릉을 까마. 얘 잘랑 소마 같겐 다시 말겐